Salam guys, welcome to my video kepada korang yang baru-baru ni follow aku kan dalam satu hari dua hari ni Korang ada nampak kan, aku upload banyak video tentang video lama aku, video zaman muda, video gaming-gaming tu ha. Sebenarnya sorry kalau korang rasa orang kata annoy, menyemak, korang tak minat muzik tiba-tiba banyak sangat video muzik ni masuk kan Aku sebenarnya terfikir, aku ada video tu aku nak sumbat kat mana eh, iCloud ada limit, kena bayar pula nanti jadi jalan terakhir aku Aku kena upload kat YouTube So sampai bila-bila pun Nanti aku dah ada cucu-cucu aku pun boleh tengok InsyaAllah lah Kalau YouTube ada lagi Okay Dan Ada yang bagi tahu aku Daripada kau masukkan video-video tak berkaitan ni Kau private je lah kau nak simpan video kan Kau upload kau private Mana boleh bro Kalau kau letak diam-diam kat situ Esok lusa dia generate aku. Ha, ada 1 dolar, 2 dolar, 3 euro. Siapa nak bagi kan baik aku. Public je lah, korang kalau tak suka korang skip je tak payah tengok Okay Di samping tu ada juga yang komen-komen Dia cakap ni lah Wah tak sangka lah Jamming dengan artis Okay korang ada, korang ada nampak lah satu video Jamming dengan MSPDC Apa semua tu Jadi dalam video ni aku akan kongsikan Perjalanan aku Dalam dunia muzik Main band Aku sebenarnya bukan teror sangat Okay Pada mulanya aku dikenalkan oleh seseorang tu kan Okay Haa uh, dan dia datang dengan MESPC dan bercadang untuk buat apa orang kata band nak buat live band kat kedai makan lah style-style macam club ah ha. Main sambil orang makan orang tengok kan lepas tu kita buka tabung kat depan kan orang donate ke ha. orang bagi duit Malam boleh sapu okey Dan disebabkan plan tu ha, terjadilah satu band yang dinamakan The Unplugged Band Waktu tu aku berempat lah Aku, Amy lagi seorang tu, lagi seorang tu, okey. Dan aku berempat ni main lah. Main, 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 macam biasa. Main setiap hari tau. Bukan seminggu sekali macam kau orang tengok orang main band orang kahwin tu. Ha, itu seminggu sekali. Mana ada orang kahwin setiap minggu. Tujuh hari kan. Hari-hari orang kahwin. Mana ada. <laughs> Jadi, setiap hari aku main. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Ha, Khamis, malam Jumaat dia cuti. Okay. Hari lain jalan macam biasa. Balun macam biasa. Bengkak ada. Dan itulah pengalaman aku dengan MEXPDC. Waktu tu aku main terus, main terus. Aku belajar lah. Belajar. Main tu dah tahulah sikit-sikit. Cuma kita belajar lah untuk berhadapan dengan orang. Jadi, waktu tu kita dapat satu pengalaman di mana kita mampu berinteraksi depan orang lain walaupun tak bercakap banyak. Tapi kita menyanyi dan kita main muzik. Dan sekarang aku rasa apa yang aku main dalam band tu sangat-sangat memberi kesan kepada aku sekarang. Sampai aku sekarang mampu cakap depan kamera. Kalau aku nak beritahu korang lah yang lepas lah. Aku pernah live depan depan apa yang orang kata, depan camera Akademi Fantasia memang bangang siap aku sebenarnya nyanyi bukan tak sedap tapi aku nak dapatkan satu feel di mana, macam mana rasa audition tu, jadi aku pergi je lah dapat ke tak tu memang tak dapat lah aku dah agak je, kita datang pun dengan ada lah ilmu sikit-sikit, bukan datang bodoh-bodoh kosong-kosong, ada setengah orang ni datang tak tahu, tak tahu apa, dia rasa macam sedap, dia sapu je lepas tu, tunggu 3-4 jam, balik tak jadi apa Aku datang, aku monitor siapa yang pandai nyanyi apa semua. Eh, ramai yang pandai tapi belum tentu dapat. Ah, ha, tu bukan senang tau nak masuk Akademi Fantasia ni. Okey, selepas Akademi Fantasia tu aku masih still aktif dengan band. Dah macam biasalah. Main lagi kat kedai makan, function-function orang kahwin tu jangan cakap lah Memang sampai tahap tolak, kita orang tolak. Cakap tak boleh, tak boleh, tak larat, tak larat. Siang main malam main. Oi, ah, ha, tu memang penat gila lah. Tapi biasanya kita korbankan kerja malam tu. Kerja malam kita main kat kedai makan. Siang dapat offer kerja kahwin kat luar kan. Biasanya kita ambil kerja kahwin kat luar. Malam ni cakap kita orang tak sihat. Dah cakap gitu je. Dua orang demam je memang tak jadi main lah. Ha, dia kalau seorang tu boleh jadi lagi. Kalau tak ada drama kita boleh main akustik kosong itu Tak ada drum. Aku pun boleh main drum kalau nak sangat ambil lah. Tapi kita kena gunakan majoriti. Empat orang main, dua orang cakap demam lah, senggugut lah apa lah. Ha, cakap je, bagi alasan macam-macam, malam cuti. Jadi kesan daripada penglibatan aku main band aku banyak alat lah. Aku tahu aku ada keyboard, drum set aku ada, gitar. Itu hari aku baru jual satu gitar Fender, Fender Strat. Aku tak main. Itu aku beli sendirilah. Dan aku ada lagi satu gitar, mana aku letak? Ah. Ha. Tak nampak. Aku malah nak angkat. Ha, gitar tu, arwah beli kan? So aku simpan lah, aku takkan jual lah, malah lah. Kalau aku nak jual pun, barang-barang yang aku beli sendiri. So, sekarang tinggallah barang dalam studio ni yang aku tak guna, yang dah bergabuk, yang bersemut. Sebab setelah aku macam penat jugalah, aku dah penat main band tu, aku mula melibatkan diri dalam music programming. So, kita buat recording music. Dalam recording music tu, oh lagi pecah sebalik tu. Semua nak buat sendiri. Basic. Apa? Bass, gitar, drum, nyanyi. Nyanyi tu kurang lah. Tiga benda tu dah kena tahu. Ditambah lagi dengan adat lain. Seperti seruling. Apa lagi? Harmonika. Apa lagi? Tu tam tamburin ni. Kecil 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 gitu. Apa lagi yang kau nampak ni? Apa tu? Ha, string line lah. Aku belajar benda tu. Nyit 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 nyit. Woi. <laughs> lagi lah. Aku tak pandai main tu. Tapi kalau kau bawa aku kepada software music tu nak buat music tu aku tahulah nak macam mana nak sedap nak macam mana kan nak agresif nak tak agresif ke macam mana aku boleh buat dan aku dah belajar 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 sampai lah aku mampu menghasilkan lagu kau cakap je lagu apa tapi janganlah lagu lagu-lagu yang bukan kemampuan let's say macam dream theater dream theater tu kau orang kalau suka dream theater memang kau cakap sedap lagunya tapi kalau kau main music kau tahu dream theater punya susah tu macam mana apa yang dia buat tu dia menghasilkan satu lagu yang susah untuk kita orang tiru susah untuk kita orang belajar selain tu dia memberi satu melodi yang kalau kita dah tahu kita dapat okey dia macam ni oh kita belajar let's say kita belajar music kan bagi aja dia punya buku not note dia tu okay. Kita dah tahu. Tapi nak praktis dia tu. Ha, susah. Itulah. Macam dream theater tu lah susah. Tapi macam cakap lagu-lagu kat Malaysia ni. Aku dengar je. Aku dah hafal lagu tu. Aku just go for PC. Aku boleh buat. Tak ada masalah. Cuma sama tak samalah lah. Tapi suara jangan cerita. Memang aku tak boleh lah nak nyanyi macam tu. Oh, nak muzik lebih kurang macam tu. Boleh. Nak buat balik. Ha, nak turun key. Nak naikkan key. Nak letak apa. Tulisan kan. Macam karaoke ke apa. Ha, benda tu aku Dah belajar lah Dan dalam kesusahan aku belajar tu Barulah aku terjebak dalam video ni Aku mula edit video Dan senang cakap lah Lepas aku edit video Dalam 3 tahun lepas Aku terus steam untuk edit video Memang sting aku yahoo Okay Aku terus nak buat video Aku terus tinggalkan hal-hal muzik ni Buat aku jadi rasa Tak berapa nak minat Let's say Kalau dulu kita pergi jalan mana-mana Jumpa basker tepi jalan kan Kita tengok oh. Tengok hmm, Sedap-sedap-sedap Minta lagu Macam campak 10 ringgit Sekarang kalau aku jalan ke bandar, aku nampak baska, aku lalu je Tegak je Aku rasa macam, memang 100% minat hilang tau Aku asyik buat video je sampai aku dah hilang minat kat situ tapi, tapi aku kena terima kasih dengan muzik tu Dengan software Software buat edit muzik tu Yang dipanggil DAW Digital Audio Workstation tu Dengan software tu, dia, dia bagi aku idea Dan idea tu, aku bawa ke dalam software editing video Perjalanannya, lebih kurang sama je Haa kesan belajar edit daripada muzik tu Edit audio ha, Kita transpose je kepada video Dah senang rupanya Cuma kalau nak diikutkan Dua-dua sama susah lah Kalau kita editing secara Apa orang kata Detail Dari segi muzik aku dah jumpa Editing yang susah Memang sangat-sangat detail. Cuma dari segi video, aku tak ada buat editing yang orang kata susah-susah lah. Video aku korang tengok semua pun simple aja. Tak ada nak birol-birol ke apa. Aku suka penerangan direct. Memang sebenarnya penerangan direct ni boring. Korang akan ngantuk. Tapi aku terinspirasi daripada seorang YouTuber Malaysia tu. Malah nak sebut lah. Okay. Video dia sangat-sangat simple. Dia cakap ni. Cakap-cakap-cakap. Tapi dia boleh create audience yang banyak. Ha. Jadi kita nak kena kuasai dari segi percakapan kita yang boleh membuatkan orang minat pada kita dan menjadi audience tetap kita walaupun tak ada apa-apa birul ke grafik-grafik ni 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 datang nak subscribe button dulu aku dah letak sekarang aku tak nak letak subscribe button apa-apalah grafik aku tak nak tambah sebab kat sini lah kita belajar kan aku nak buat satu penerangan yang orang tak akan boring tak tahulah kalau korang boring kalau korang boring skip je lah jangan paksa okey Okay guys, itu saja aku nak kongsikan pengalaman aku dalam muzik Dan kenapa aku ada masukkan upload video-video tentang muzik Video-video lama aku So korang dah faham dan terjawab soalan tu So consider to subscribe, like kalau suka, share kalau berguna See you guys on my next video Bye